Jom kita masak. Hari ni kita nak tunaikan permintaan Jack. Jack, ha, dia nak minta kuah kacang. Okey, kita basuh bersih kacang, kita goreng bubuh minyak. Goreng sampai nampak dia cantik garing, ha, macam tu. Ha, setengah orang goreng tak ada minyak, tapi Cik Nunnya style goreng dengan minyak. Ha, lepas tu kacang tu kita blend dengan kulit-kulit, tak apa. Blend separuh-separuh kasar, separuh halus. Ha, ini kita kisarkan bawang merah, serai, lengkuas, halia. Kita kisar, masukkan belacan sikit, kisar. Lepas tu cili kisar, kita tumiskan. Tumiskan dalam 3 sudu itu, Cik Nu buat dalam setengah kilo je tadi. Tumiskan cili kisar tu, bagi dia masak sekejap. Tak apa, kita tumis je, kalau tak masak pun tak apa. Sebab nanti sambal kacang ni kita akan masak lama. Lepas tu kita masukkan yang bawang-bawang yang kita dah kisar tadi. Masuklah 2 kuntum bunga lawang dengan 1 inci kulit kayu manis. Masukkan lagi 1 serai yang kita titik-titik. Itu tadi Cik Nu masukkan udang kering yang kita dah blend. Masa ni kita masak lagi. Bagi dia berdidih-didih macam tu. Terus saja masukkan kacang. Jangan tunggu lama-lama. Tak apa, ini Cik Nu punya style. InsyaAllah sedap. Masuk aja kacang. Lepas tu you all masukkan air. Masuk air banyak pun tak apa. Sebab kita nak masak lama. Kacang tu dengan cili tu kita nak bagi betul-betul masak. Bubuhlah air. Tambah-tambah air nanti tau. Bubuh air, masak-masak bagi mendidih. Nampak dia dah nak pekat. Tambah lagi air. Tambah lagi air. Sementara tu bubuhlah garam. Cik Nu pakai gula Melaka 1 ketul. Nanti kita akan tambah lagi dengan gula putih ke, gula brown sugar ke apa ke. Tambah lagi air. Masak lagi lama-lama sampai betul-betul berminyak-minyak, sampai kacang tu masak. Asak lagi kita tengok part 2 macam mana. Last baru kita bubuh air asam jawa.